10,000 jemaah memenuhi Masjid Wilayah Persekutuan sempena program Geng Subuh Macam Jumaat Anjuran Jawi bersama Suruhanjaya Integriti Agensi Penguatkuasaan EAIC. Program bermula seawal pukul 4.30 pagi dengan sebahagian jemaah hadir lebih awal untuk beriktikaf serta mengerjakan qiyamulail dan bersahur. Aktiviti diteruskan dengan solat subuh berjemaah serta sesi tazkirah bertajuk Integriti Jihad Sanubariku yang disampaikan Profesor Madya Dato' Dr. Muhammad Izzar Arif Muhammad Kashim. Menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Dato' Dr. Muhammad Naim Mokhtar, kerjasama seumpama itu penting dalam usaha mendekatkan orang ramai dengan Allah SWT. Pada majlis ini, Dato' Naim turut melancarkan aplikasi Geng Sedekah Ramadan bagi memudah dan menggalakkan orang ramai bersedekah.